kasih ya, Datuk Ketua. Yang Berhormat Ku Berangkrian, saya nak mencela dan mendapatkan penjelasan. Sedangkan Yang Berhormat, bahawa Perdana Menteri pada hari itu, pada hari Isnin lepas dalam Dewan Yang Mulia ini, telah menjawab bahawa kerajaan memperuntukkan RM800 juta untuk pemulihan banjir, khususnya di Kelantan. Tetapi jawapan yang saya terima daripada Jabatan Perdana Menteri mengatakan bahawa ada tiga program. Yang pertamanya projek untuk membina rumah-rumah yang rosak. Kesemuanya ada dalam lingkungan 2,000 rumah dan peruntukan yang diberikan adalah dalam lingkungan 194 juta. Program kedua ialah program pembaikan rumah-rumah yang rosak, itu dalam 60 lebih juta. Dan program yang ketiga ialah pemberian wang ihsan RM500 kepada mangsa-mangsa, itu berjumlah dalam 97 juta. Jadi saya buat kira-kira dan mendapati bahawa tiga program itu hanya dalam lingkungan 340 juta. Tetapi diperuntukkan 800 juta, 400 juta lebih itu masih belum diakauntkan, belum diumumkan bagaimana gunanya. Saya bimbang kalau 400 lebih juta ini yang telah diperuntukkan tetapi tak ada satu program khusus, ini akan disalahgunakan. Apakah pandangan Yang Berhormat Ku Berangkrian?